Apabila doktor bagi tahu disyaki ada kuman hepatitis, saya rasa terkejut. Penyakit hati ni satu masa dia akan attack dan kita pada masa tu kita dah tak boleh nak buat apa dah. Saya bimbang dia terjadi macam tu. Cabaran yang pertama yang besar bagi saya untuk saya datang sini sebab jaraknya jauh. Jadual dia tu kena tetap, saya kena plan betul-betul jadual tu. Sebab doktor kata dia boleh dirawat. Saya rasa takut dan saya harap boleh baiklah dia punya penyakit tu. Kita mesti ikut, ada masa makan dia kena makan ubat tu kena tepat. Kalau kita terlupa nak makan pula macam mana? Jadi doktor bagi komplit lah, kita kena ikut yang semua tu. Saya ambil ubat ni tak ada langsung kesan sampingan. Kita nak rasa mual ke, rasa pening ke, semua tak ada. Sangat selesa lah. Ya, makan ubat tu, lepas tu tak ada kesan apa. Pada mula sampai akhir, lepas tu sampai pada saya jumpa Datuk Razi. Datuk Razi pakar. Lepas tu dia bagi keputusan apa semua. Jadi tak ada apa dia tanya bimbang. Semua penyakit dah tak ada. Dah beres, dah macam normal. Saya sangat seronok lah dan bersyukur.